ke atas Arif Aiman daripada Merin Peel. Berikan ruang kepada Herberti Fernandes yang lebih pantas. Matthew Davis untuk Arif Aiman. Pusingan badan dan tarikan yang jelas ke atas Arif Aiman daripada Merin Peel. Bagaimana cukup jelas ada tarikan dilakukan sebentar tadi, tidak mahu Arif Aiman mara ke hadapan. Tapi saya perlu beri pujian kepada Arif, kerana mungkin kalau orang lain reaksi mereka berbeza. Arif dia cool, dia tak ada reaksi. Dia tahu yang Peel akan kena kad kuning, mereka akan memenangi sepakan percuma. Terima kasih telah menonton video ini. Sila bantu subscribe, like, komen dan share video ini. Jumpa lagi. Bounce.